तारीख कहाँ जो तो ना सुन्दरी किशा एग्जाम पाई गुर ले मने दिमसा करो सो मरो फोटो शॉट खाई तो मगायो मैं दी दाम दाम सा भाई को बहुत और भाई दिने एग्जाम भाई किने ने एग्जाम माँ हम तो कहीं अब टाइम का बरने सीमित तो मन्ने मन्ने हम बामाने अच्छा yang mafia tunggu sari bahaya tu yang kamsa mutam pelajaran exam tini pelajaran kamka hasil nak aman bingo time sport mana bagai yang tami si mana ya tawang mungkin kita boh tam kayu tunggur beri tu ang oh jadi bisa kro ni saya coba bosan apa nak cek gunan sebentar so tahu dol mas tunggu kita boleh kerja busang ni sakit bahaya hello Dintam juga kita boleh kerja. Ini yang ke exam paling ni, yang ke antolog buat ini kalau mana antolog ni nak, yang ini bagai, yang ini yang ke sengkret, yang ini yang kita perlu kerja, kalau kita perlu kerja kita. So, benar benih korang itu ni, kita sengguri pun. So sekarang ke 5 minit ni bagi kita kita rasa baik ya, kita ikut kurika and tabuk kita maba hati kita kena tu dua lagi, dua normal tu lagi. Tak terdolok bermalah bagi kau nak jadi. Ibu baru hati rok kali, hati rok kali kya. Tahu seng hati kau nak orang kena. Kena. Hey. Jal.